tinggi promosi membuat poster dan Mukri adalah ketua. Okey, Mukri ada apa ucapan? Terima kasih beri masa untuk kami menyiarkan projek kami. So kami ingin menanyakan soalan-soalan tentang etika berpakaian kepada kamu ya. So soalan yang pertama, apakah yang anda faham tentang etika berpakaian? Etika berpakaian ni adalah cara pemakaian bagi kaum lelaki dan kaum perempuan. Soalan kedua, jika seorang perempuan Muslim, cara berpakaiannya bagaimana? Cara pemakaian Muslim perempuan dari hujung rambut sampai hujung kaki. Entahlah. Okay, terima kasih. Soalan yang ketiga, adakah salah jika bagi perempuan berpakaian seperti lelaki dan lelaki berpakaian seperti perempuan? Kurangkan. Salah. Sebab dalam Al-Quran pun dah ada sebut dalam lelaki tidak boleh berpakaian seperti perempuan dan perempuan tidak boleh menjadi seperti lelaki, berpakaian seperti lelaki. Okay, terima kasih. Okay, soalan keempat, adakah lelaki memakai seluar atas lutut berdosa dan cara mengatasinya? Memakai seluar atas lutut tu sebenarnya tak berdosa, tapi tengok atas tempat. Kalau macam duduk dalam bilik just nak sekadar nak tidur, itu tak ada masalah. Tapi kalau macam nak keluar, itu kena. Okey, terima kasih. So, soalan kelima, adakah salah jika seseorang itu berfashion? Berfashion tak salah, tapi berpada-pada. Jangan terlalu over sangat. Macam bracelet, orang lelaki boleh pakai bracelet, tapi kena hati-hatilah sebab ada setengah orang tak boleh benda tu. Okey. Berikan nasihat anda kepada orang ramai tentang cara berpakaian. Cara berpakaian ni sebenarnya tak susah, tapi kita kena pandai untuk inilah cara pakaian kita lah. Sebenarnya benda tu tak susah pun. Orang ramai boleh ikut, tapi tak tahu kenapa orang tu. Jadi kita kenalah ikut benda tu sebab benda memang tak susah pun. Okey, terima kasih kerana meluangkan masa untuk kami. Terima kasih sangat-sangat. Sama-sama bro. Ya. Okey, kami ingin bertanyakan soalan tentang etika berpakaian kepada kamu ya. So, soalan yang pertama, apa yang anda faham tentang etika berpakaian? Apa yang saya faham pasal etika berpakaian ni, dia macam etika berpakaian ni dia macam untuk kita menutup aurat kita apa kita pakai benda tu. Satu lagi macam itulah yang saya faham. Okey, terima kasih. Soalan yang kedua, jika seseorang perempuan Muslim, cara berpakaiannya bagaimana? Perempuan Muslim, apa yang saya tahu dia mesti dia daripada
yang form 3 saya tahu kan dia kena tutup aurat ke macam sepenuhnya. Pasal saya pun tak pasti jawapan dia kan. Yang saya tahu kena sepenuhnya. Yang saya tahu tapak tangan dengan tapak tangan dah dengan mata form 3. Okay, soalan yang ketiga. Adakah salah jika bagi perempuan berpakaian lelaki dan lelaki berpakaian seperti perempuan? Okay? Ya, salah sebab benda tu dia macam macam dia tak manis lah dipandang untuk lagi. Untuk lagi dia boleh membawa pada fitnah lah. Dia tak pakai itu. Soalan yang keempat. Adakah lelaki memakai seluar atas lutut berdosa dan cara mengatasinya? Orang lelaki pun dia selalu tutup-tutup. Tapi dia kalau kena ikut tempat lah, macam kadang kalau kawasan tu kawasan ada perempuan ke apa tak boleh lah. Okay. Sebab yang tu pun dia macam boleh mendatangkan masyarakat mata pun. Soalan yang kelima ya. Adakah salah jika seseorang itu berfashion? Profession ni dia tak salah, tapi cara profession tu lah macam kita kalau tengok luar negara kadang fashion dia melebihi kan. Kita tak nak ikut tu boleh, tapi kalau orang Islam tu kena tengok lah cara dia fashion tu. Okay, terima kasih. Okay, sekarang kami akan menjalankan nasihat, berikan nasihat anda kepada orang ramai tentang cara berpakaian. Cara berpakaian, nasihat saya? Ya. Yeah. Okay, nasihat saya kalau cara pemakaian ini kalau kita nak profession tu untuk bagi macam orang lain nampak kita nampak bergaya kan, boleh, cuma kita kena tengok lah cara pemakaian kita tadi sebab macam cara pemakaian kita pun dia menunjukkan diri kita sebenarnya. Okay, terima kasih kerana menjawab soalan-soalan yang kami tanyakan kepada anda. Terima kasih kerana meluangkan masa untuk kami. Okay, sama-sama. Hai, salam sejahtera. Nama siapa? Aini. Okey. Terima kasih kerana meluangkan masa kepada kami. Okey, kami ingin bertanyakan soalan-soalan tentang etika berpakaian kepada kamu ya. Boleh. Okey. Soalan yang pertama, apakah yang anda faham tentang etika berpakaian? Etika berpakaian ni kita kena apa kata? Berpakaian secara sopan dan menutup aurat bagi yang muslimah. Okay, masih. Soalan yang kedua, jika seseorang perempuan Muslim, cara berpakaiannya bagaimana? Okey, cara pemakaian bagi perempuan Muslim menutup seluruh anggota badan kecuali muka dan tapak tangan. Masih. Soalan yang ketiga ya. Adakah salah jika bagi perempuan berpakaian seperti lelaki dan lelaki berpakaian seperti perempuan? Huraikan. Okey, kalau lelaki perempuan pakai seperti lelaki tu tengok juga keadaan, mungkin ada setengah pakaian lelaki tu boleh menutup aurat perempuan macam baju lengan panjang, luar panjang semua. Tapi kalau lelaki pakai seperti perempuan tu rasa tak boleh sebab dalam Islam pun hukum dia haram lah jika lelaki tu menyerupai seseorang perempuan. Okey, masih. Soalan yang keempat ya. Adakah lelaki memakai seluar atas lutut berdosa dan cara mengatasinya? Kalau lelaki aurat dia daripada lutut apa daripada bawah lutut. Maknanya kalau atas lutut, kalau macam ada orang lain ikut cara kita apa orang kata dengan kalau dengan perempuan cara kita menutup aurat tu sampai mana dengan lelaki pun sama jugalah. Kiranya macam kalau kita apa bertemu dengan perempuan mungkin berdosa lah sebab mendedahkan aurat. Dan cara mengatasinya kalau boleh elakkanlah berpakaian seluar di atas lutut. Okey, masih ya. Okey, soalan yang kelima ya. Adakah salah jika seseorang itu berfashion? Berfashion tu tak salah, tapi kalau bagi seseorang Muslim tu tengoklah pakaiannya macam mana. Kalau pakaian terlalu ketat, sendat hingga menampakkan aurat, mungkin boleh
jadi apa berdosa lah juga. Baik, masih. Okey, kami ingin menanyakan nasihat kepada orang ramai tentang cara berpakaian. So, sila jelaskan. Okey, nasihat saya bagi seseorang Muslim, bagi orang Muslim, jagalah aurat kerana dalam Islam pun untuk menggalakkan kita untuk aurat. Dan bagi yang non-Muslim, mungkin boleh orang kata cuba pakai sopan lah kiranya bagi supaya tidak dipandang kurang sopan lah oleh orang lain. Okay, terima kasih kerana meluangkan masa untuk menjawab soalan-soalan kami yang menanyakan. Terima kasih.